Watak antagonis Ruhila dalam drama Takdir Yang Tertulis lakonan Elvina Muhammad nampaknya cukup berkesan hingga mengundang sumpah serana serta caci maki daripada penonton. Yelah, ramai yang geram dengan Ruhila sebab jadi perampas suami orang dengan muka innocent dia tu. Kata Elvina, dek kerana Ruhila. Dia menerima banyak DM negatif di Instagram hingga terpaksa blok sebab tak sanggup nak baca. Okay, Ruhila sebenarnya dia bukan jahat pun. Dia memang sayang betul-betul best friend dia. Dan dia jadi macam tu pun disebabkan desakan mak dia. And dia sebab dia nak tutup aib dia yang dia pernah buat dulu. So, bila dia dah tiba-tiba macam daripada baik, tiba-tiba dah kantoi semua yang dia adalah perampas. Plus dia buang lagi anak dia, bila anak dah besar baru kau nak cari balik anak kau kan. So, benda tu lagi buat orang geram. Lepas tu dengan, yelah, sebelum ni watak antagonis macam semua kena gedik-gedik. Yes. Kan memang gedik-gedik yang betul-betul buat orang memang perempuan, nampaklah muka tu perempuan jahat dengan lipstick merah semua. Tapi ini adalah satu kelainan yang dia play innocent je. Macam wanita lindungi Kaabah kita. Yes. Itu lagi buat orang geram sebenarnya. Tapi sebenarnya macam, kau ni baik. Kau muka bukan main baik lagi. Tapi sebenarnya dalaman dia kita tak tahu kan. So benda tu lagi buat orang geram. So that's why Elle dapat kecaman yang macam teruk gila. Yang betul-betul teruk lah. Mungkin diorang terbawa-bawa emosi tu sampai keluar kan. Sebabkan watak Ruhila tu. Tapi janganlah sampai mama kita takut kita wak. Saya ada tak orang yang DM Elle? Kenapa jadi perampas? Macam real pula. Ya, ada banyak. I receive banyak sangat DM yang sampai menyumpah Elle macam, aku harap kau akan kena macam tu dengan suami kau suatu hari nanti. Kenapa sampai emosi macam ni kan? Macam seram pula kita. Okay, sebenarnya kita pelakon hanya melakonkan watak tu sahaja. Itu adalah hanya watak. So macam Nazim pun ada pernah cakap juga, kenapa nak maki kan? Mungkin diorang terlampau buat emosi tu sampai keluar. So harap diorang boleh macam control sebab benda tu hanya watak sahaja. And normal dalam semua drama akan ada watak dark side dia tu. And dalam drama ni semua ada dark side masing-masing. Cuma itulah sebabkan, mungkin sebabkan perampas and buang anak, benda tu lagi buat orang geram. And then benda tu kena pula dengan isu semasa kita yang sekarang, which is pasal curang-curang ni memang, kan? Faham. Tapi Elle okay je. Elle okay je setakat diorang. Yelah, kita faham diorang geram and marah dekat komen-komen benda yang tu. Kalau dia komen dekat Ruhila, dekat karakter Ruhila, Elle okay. Tapi ada yang bawa benda tu personal. Yang dia bukan, dia komen tu bukan nama Ruhila, which is, tapi dia panggil nama Elle betul. Macam, Elvina kau ni memang something lah. Banyak lah dia cakap. So benda tu macam, kenapa macam ni? Tapi Elle just, kalau dapat komen macam tu, I just block je. Sebab I tak nak layan benda-benda yang negatif. Better kita layan komen yang positif banyak daripada kat bawah tu daripada komen, layan komen yang negatif. Elle tak rasa tak macam benda tu, aku dah berjaya buat watak tu hingga orang teringat sampai keluar daripada set pengabaran, masuk ke dalam in real life? Ya, betul. Actually Elle happy. Sebenarnya Elle happy sangat-sangat. And thanks to Abang Ijaz sebab bagi Elle peluang and percaya untuk Elle bawa karakter Ruhila ni. Elle rasa antara drama yang Elle berlakon, ini adalah kiranya yang paling bagi impact besar lah untuk career Elle kan. So which is orang boleh nampak macam, oh wow, okay dia macam ni, dia macam ni. So orang nampak Elle boleh bawa watak yang macam tu sebenarnya. Sebab and Elle happy lah sebenarnya. Elle tak jadi isu sangat pun orang nak kecam tu. Tak ada ambil hati, tak ada ni sangat pun. Elle lagi happy sebab maksudnya Elle punya lakonan memberi kesan kepada orang. Yes. And orang dapat macam feel benda tu.